Recording. Selamat datang everybody. Welcome to Pocket English. Boleh terlupa sekejap. Aku sekarang malam ni program apa ya? Pocket English, yes. Okay. Alright, how is everybody? Good. Alhamdulillah. Good. Hanif, you okay? Alhamdulillah, Sifu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, I'm finished to final exam. Final exam? Yeah. Final exam untuk this same, semester? Same number three? Yeah, number three. The number three dah, Hanif? Yeah. Ooh, how many more? One more? What? How many more semester? What? How many more semester? Seven. So you just, this is the third one? Yeah, that's the third one. Alhamdulillah. So, dah habis tadi lah? Alhamdulillah, dah habis. When is the exam? Baru 2-3 hari lepas habis. Oh, just finish? Just finish. So, I'm freedom. Oh. Apa kejadah freedom? Kita kena lockdown freedom lah. Tapi freedom tak boleh balik kan? Ya, yeah, you cannot go home kan, Hanif? Ya, yeah, kena go home. Katanya dalam perbincangan yang dapat dua dos boleh rentas negeri. InsyaAllah. Bincanglah baru. Baru bincang kan? Abang Rabi boleh ni lah rentas negeri lepas dua dos. Belum ada keputusan. Bincang. Dah ada keputusan lah. Boleh cerita. Nampak apa rahsia? Dua? Nak masuk dua. 13 hari bulan ni, insyaAllah. Oh, 13, 9, 8, 2. Lama lah. Sifu dah settle kan? Dah, Alhamdulillah. Dua dos kan? Dua dos, yes. Pfizer. Wah, cik, tahu. Pfizer clan. Dia punya after effect dia nampak macam muda setahun. Ya. Yeah. Ni, mak, dia Pfizer. Ya, yeah, Pfizer. Sinovac. Okay, tak apa. You malam ni kena dua kali lah. Itulah. Tadi tak apa background. Tak apa Pfizer pula. Tak apa lah, Zipu dah buat macam mana. Dah yang shocknya saya tak cucuk lagi. Not yet? No, tak lagi. Oh, tak cucuk. Tak cucuk ini, Mat. Dia bawa. Sabran? Ya. Yeah. Sabran, you anti vaksin kan? Anti. Gelak ya. Nah, I thought you anti vaksin. Okay. Alright, Noni masuk. Terkeluar ni. Yeah. Dia punya apa ni, internet not so good over there. Dia kat mana ni tu? Mana ni ni je ke? Noni is at Segamat ke Batu Pahat? Robi? Noni? Segamat. Segamat, yeah. Noni is from Segamat, yeah. Johor. Yeah, dia Hulu Segamat kan? Pelak kan? Sampai internet not stable all the time. Eh Mus, ramai orang Johor ni Mus. Macam mana kita ni Mus? Apa tidak kita dominan sekarang tadi? Ramai orang Johor macam mana? Parah tak ada? Okey ke? Lain saya tak okey ke? No, ni kan, we can hear you Noni. Don't worry, we can. Memang sedap ke? Serius. Tak ke? Tanya Ustaz tidur ada. Rabi tengah dinner ke Rabi? Tak. Tengah berbual dengan Ijul. Everybody got something in their mouth ni. Hidayat pun tengah punya. Rabi punya. Dah. Saya dah. Gocik. Allah buat kerana hamil Allah.
bagi makan, Allah bagi minum, Allah bagi semua. Yang bagi makan. Cuma tadi ceramah. Yang bagi makan, Allah. Tak tidur ni, kalau tak tidur kan. Apa bagi ceramah ni? Kerajaan. Tiba-tiba pasal makan. Makan lah tu. Bagi makan. Sabran ke? Apa li aku ke Sabran? Apa tu? Apa li aku ke? Eh, mana ada? Peli apa? Buka ceramah makan tadi tu. Apa benda ni? Saya akan mute seorang-seorang ni. Nak tahu siapa punya tempat yang paling bising ni. Somebody is. Yeah, somebody is. Okay, I think it's no need. Noni ada kipas kot. I think you ada kipas yang menghala kat you. Pasal tu yang bunyi ada angin. Alright. Let's start with the book lah hari ni. Let's go straight into the book. Thank you very much. Siapa yang Muhammad. We are going to page 52. You can unmute yourself, melainkan Noni. Everybody unmute yourself, tata aku sorang-sorang cakap ni. Okay, English no fun lah kalau aku sorang cakap. Terasa kesenian tiba-tiba. Alright, let's start with the page 52. Hidayat, please read the words in red. Shed. Descent. Okay. Concentrate. I'm just asking you, Dayat. Are you reading the one in the bracket? Or are you reading the one on the left? In the bracket, Sifu. Why? I know it is supposed to help you. I understand. Dalam masa yang sama, I want you to be familiar with the word. That's how it's written. Alright. So sebut je, kita akan bantu untuk betulkan. Okay. Ada bunyi H ke rasa sebut? Sorry, Robby. Memang ada bunyi H ke, bunyi sen. Sen. Okay. Sen. Is that tak akan bunyi H tu? Eh, bunyi dia akan sen je lah. Yeah. Ceritanya, you have to always remember, Coach Shah dengan Coach Riz adalah orang yang bab-bab linguistik tu, mereka belajar tu. So, ada, mestilah ada sebab ada H kat situ. Okay. Rizal belajar tapi tak ingat. Okay. So, Rizal based on telinga. So, Rizal akan kata sen. Sen. Okay. Dia sama bunyi dengan ni ya. Sen. Oh, sen. Dengan sen. Six sense. Bukan sense. Bau. Oh, kalau pasir tu sen. Itu sen. Bau. S-A-N-D. Sen. Scent, S-E-A-N-T. Bukan S-E-A-N-T mula.
Forgot the spelling. Anti. Scent of a woman. Scent as in bau. Bau. S-E-N-S-E. Sorry, Mus. Dari bau. Scent. S-A-N-D. S-E-N-S-E. Oh, S-E-N. Itu sense. Tak. Bau. Bau, bukan deri ya, bau. S-E-N-T. Dia macam S-E-N-T dah sedap. S-C-E-N-T ya? S-C-E-N-T. Yes, there you go. Scent. Okay. Bunyi dia sama, scent. S-E-S-C-E-N-T ialah bau. Yes. There is a movie. Scent of a Woman. Scent of a Woman. Yes. Di mana ada orang buta ni, dia dapat profil seorang tu daripada bau. Scent of a Woman. Okay. So Hanif, hang tak ada kerja, tengok Netflix ada apa. Descent. Apa dia descent? Descent baik. Baik. Sopan. Sopan, baik. Also, it means turun. Going down, descent. Oh, apa tawaduk? Bukan tawaduk. Kau naik gunung, you ascend. Okay. You turun gunung, you descend. Oh, ascend, descend. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Warahmatullahi Abedi is in the house. Sifu and everybody's brothers and sisters. How are you, Abadi? Alhamdulillah. I'm feeling okay. It's okay. Nightbird. Dia semenjak jadi NLP trainer ni lain sikit dia. Oops. Yeah, upgrade dah Sifu. Upgrade sekarang. I am. Alright. Lain banyak. Thank you so much for the all the compliments. Dalam upgrade tu dia boleh buat ke aku punya background macam ni? Well, all right, I'll show you. Look carefully. Abadi, look carefully. Abadi terhijab Sifu, terhijab. Selamat, ini channel TV3 ke? Apa ni? You not look that carefully, ya? Yeah? Sensory equity. Alright, we were talking about ascent and... Okay, now, bila saya sebut descent tadi turun tu, itu descent. Tetapi yang bila you sebut descent, descent ialah orang yang apa tadi beradab ya. What was the word dalam bahasa Melayu descent? Orang tu humble. Descent. Beradab lah. In other words, descent. Okay. So spelling ni mungkin sama tetapi pronunciation dia berbeza ya. Descent. Okay. Descent ialah turun. Naik apa? Ascent. Yeah, ascent. Bukan accent. Accent lain pula. It's more English accent. Yeah, accent ialah slang atau cara orang bercakap. Kelantanese accent contohnya. There you go. Accent. Oh, dialect kan? Dialect semua. Dan dialect, yeah. Accent. Dengan accent, tolong Benji. Accent. Tolong accent. Adi, yes sir. Tolong spelling the accent. A S C E N D. Tak. I did in the chat itu box. Itu accent. The accent. Accent. Which accent? Accent.
I thought Moose has rolled it up. The one you wrote was ascend. Oh yes, Moose today. Sorry. All right. Ascend dengan ascend. Alright, Noni dah tutup dia punya mic. So siapa yang berbunyi ni? Moose. You got a fan that thing facing you. Yeah, there you go. Hey, bunyi lagi. Dia main-main. I think there's the fan facing him. That's why. Alright. It's my fan, really. Let's switch off my fan first. Concentrate. There you go. What is concentrate? Focus, tumpuan. Tumpu, focus. Right, to concentrate. There is another meaning. Concentrate. What is it? Care. Did I ever? Care. Caring. Okay. Concern. No, itu. Itu concern. Hidayat, you jangan buat macam bahasa Arab, Hidayat. Concern, concentratum. No. No, it doesn't work that way. Fa'ala, fa'alu. Ya fa'alu. Ya fa'alani. No, it doesn't work that way. Okay. Concern, itu to care, understand. Concentrate. The meaning yang kita cakap tadi, focus. Okay. There's another meaning to it. Ya, untuk makanan concentrate. Macam concentrate. Okay, Rabi dah dekat dah tu. Didalamkan di apa? Rabi? Ha? Rabi kata apa tadi? Dia proses menstabilkan makanan. Stabilkan makanan. Okeylah, kita boleh kaitkan makanan tapi bukan menstabilkan makanan. No. Memperdalamkan. you guessing. Concentrate, dia pekat, dia pati. Oh, orang panggil apa? Wire. Yo. Orang panggil apa? Orang panggil apa? Cepat. Ibu. Boleh. Kan? Essence. The essence. Very good. Concentrate, dia pekat. dia pati, dia tik. Okay. So itu concentrate. Itu nak tanya, ada beza ke fokus dengan concentrate ni? Ataupun dia similar je? It's similar. When you talk about stay focused on the road, contohnya, yeah, then meaning you put your eyes forward. Okay. Concentrate on the road, you don't use that. You say concentrate on driving, contohnya. Mm-hmm. Okay. Focus on your studies. Do you say concentrate on your studies? No, concentrate on the book that you are reading. Mm-hmm. You know, it's the way you use it. It means the same. Yeah, it means the same. That means how you use it will be different. So you know, action dengan orang, you can use the word concentrate. Okay. Go and give it to me. All right. Okay. Kalau dalam bahasa Melayu yang dipinjam perkataan Arab, Sifu, ada sama tak? That is a tawajuh? Apa that? Tawajuh dalam bahasa Melayu apa? You pay attention. Tawajuh. Well, you would know best. Okay, let's ask people like Mus dengan Mat. I mean, they're on background Arabic, kan? Yep. So would it mean the same? Because they are familiar with the language, so they can either agree or disagree with you. Okay, Sifu. I know. Sabran will give the best answer because Sabran basically in tabligh. So tabligh usually use tawajuh in their conversation. Yeah. True. But the thing is, Sabran learn about the word tawajuh in Malaysia. Okay. And, no, Muhammad from Yaman. So, facing. Tawajuh. Muhammad, facing. Facing. Facing what? What do you mean? Facing tawajuh. The word is from wajah.
wajah, wajah. Or face. Wajah to. Wajah. Yeah, menghadap. Berhadap. Berhadap. Okay. Right. Confrontation kan, Sifu? Apa dia? Confrontation. Confront what? Konfrontasi. Concentration tu tadi lah. Confrontation. Confrontation macam bukan macam dispute eh. Confrontation is konfrontasi. Yeah. Are you understand konfrontasi face to face? Okay. Okay. And usually. Typically. And when you talk about confrontation tu is usually in a context yang you know. You are seeking for something. You're seeking for revenge ke, you're seeking to fight ke, the confrontation. So this one. Okay. So that's confrontation. Concentrate, kita boleh kata concentration. Yeah. Confrontation datang daripada perkataan confront. Confront. Bukan comfort eh, comfort lain. Saja nak bagi Noni keliru sikit. Confront dengan comfort. Keliru sikit eh. It's two different things. Comfort tu apa Noni? What is comfort? Tak dengar ni. Lembut tu. Comfort lembut boleh lebih tepat selesa. Feeling secure. Feeling secure, selesa dalam bahasa Melayunya. Okay, itu nyaman comfort. Pak nyaman. Itu Indonesia. Confront ialah berdepan. Yeah. Konfrontasi dalam bahasa Indonesia. Can? Can. Okay. I want to confront you. I want to confront you. Confront you. No. Not with you. Not with you, right. I want to confront you. Maksudnya I nak finish face dengan you. Mm-hmm. And hubung dua mata dengan you. You know, I ada issue. You. I want to confront you. I ada issue dengan you. Right. Thank you, Zifu. I want to confront you. Alright. Hidayat, bukan Hidayat. Mus. Practice Sen. Tolong bacakan. Sen, century, innocent, recent. To get the sound most. You sebelah lebih. Oh, sini. Okay. Sabah. Kat tepi dia. Sabah. Sen. Crescent. Crescent. Docent. Tak, bukan crescent. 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 Bulan sabit ya. Bulan sabit. Crescent. Docent. Okay. Recent. Recent. Recently, I met my sister. Terkini. Baru-baru ni. Ya, baru-baru ni. Okay, lagi. Adjacent. Okay, adjacent. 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 Okay, apa dia adjacent? Adjacent. Adjacent. Adjacent maksudnya? Adjust. No. No. Injection. Adjacent in maths. Maths. Oh, okay. We normally use the terms in maths. Bersebelahan. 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 Apa tegur? Google lah. Dah ada dajal di tangan tu. Oh. Adjacent maksudnya di tepi. Maksudnya contohnya kedai itu letaknya adjacent to the masjid. Adjacent language. Adjacent di tepi.
Ya, ya, ya. Adjacent ni maksudnya dia dia bahasa yang lebih jargon words lah. Selalunya in between, orang pakai kan, in between ataupun near masjid macam tu je kan? Ya, yeah, near atau next to. Next to. So adjacent ni words yang jarang orang pakai lah kan, betul tak? Jarang orang pakai, orang-orang macam most je pakai benda-benda adjacent ni. Saya sebut pun salah ni. Adjacent. Sebut pun salah. Jadi if ada kan ada sudut macam konteks kalau near tu dengan adjacent apa apa tadi sebutannya tak ingatlah adjacent ni ada tak konteks yang mungkin tak sesuai macam fokus dengan concentrate tadi. Adjacent usually adalah kita selalu kita relate dengan buildings contohnya, so benda yang yang tak bergerak, benda yang besar, benda yang bukan hidup lah, okay, adjacent. Betul. So contohnya the house is adjacent to the masjid. Contohnya, okay, maksudnya the house bersebelahan dengan masjid. Right. But you don't say Rabi is sitting adjacent to Hanif. No, you don't say that. Rabi is sitting next to Hanif. You don't say adjacent. Kalau if you did say adjacent, orang akan pandang you pelik lah. Adjacent. So kalau adjacent ni dia lebih kepada bangunan kan? Bangunan, yes. Okay. Cikgu, remember in our maths subject, which topic? I think it's Theorem Pythagoras ka? I failed mathematics. So don't ask me mathematics. You ask Rabi mathematics. You don't ask me. Kan ada kita guna, kita guna the angle teacher. Adjacent to just came back to my mind. I don't know. Rabi, kau kau boleh confirmkan ni? Tak. Rabi dia tak berani nak confirm. Okay, Rabi. Okay, Rabi. Thank you, Rabi. Dia bertarik nanti lesen insurans ni, kan? No. Kalau cerita cerita apa tu perusahaan pusaka, jenazah adjacent sebelah jenazah lain mungkin kita tak I think what you mean here is a junction. Got a junction, bukan adjacent. Junction simpang. Okay, junction. Yes, junction is simpang. Tapi ni ada AD kat depan. Junction. I think so lah. I'm not sure. I think so. Ini just me trying to remember my maths. Alright, sir. CKIB. Maksudnya it's not important. It's not important. Yeah. Good to know. Good to know. Exactly. That's me interesting. Yes. Now crescent. Ada dua jenis crescent kot, because it's written there. Ah, yes. Okay, satu is crescent as in the moon crescent. Yeah. Sabit. Bulan sabit. Another one would be, is there a different meaning to crescent? Satu one. Okay. The pronounce still the same, Tipo. I don't know. Really, I don't know. Because kalau ikut Hidayat punya, Hidayat, what was your translation tadi? Persatuan? Satuan. Yeah, persatuan. But I've never heard it before. Okay. Bulan sabit merah. No, no. Little Red Crescent Society still sebut crescent. Yeah. Saja nak main-main dengan you. What is kalau macam pakaian yang di belum di iron lagi, kita ada onyok-onyok tu, kedut-kedut tu, what do you call it? Hanif. No, you don't call it. No. No, you don't call it Hanif. What do you call it? Laju ya. It start dengan C. C ya, corazon, yeah. Espinado. Astaghfirullahaladzim. Wrinkle. No, itu W. Oh, sorry. Yeah. You don't know what the difference between W and C. Come on, C. Oh, kedut. C. Jenuh mat nak cari dalam Google. Ini Chris, Sifu. Chris. Eja.
Teng teng teng. Oh, Allah. Zoom eh. Gila kok. Sifu pakai apa? Mus pakai Google mana Mus? Google apa? Google ni apa lo? Idris Almarbawi. Lagi mau tanya. Alright, Chris is Kedut. Oh, okay. Chris. Betul lah tadi. Mus. Modenas. So kalau jamak dia? Chris. Chris. Sing. Freezes. Oh, because there is Freezes. Too many kedut. Too many kedut. Yeah. Berkedut-kedut. Yes. Creases. Yeah. So, Anif, what equipment do you use to get rid of the creases on your clothes? I use my iron. Iron, very good. Applause, everybody. Applause. I use my iron. And iron board. If you say you use washing machine, then you have to remember the last time. I use pak ayam. Hang jahat lah. So you use an iron. Okay, good. Anip, sambung Anip. Lepas Christian tu apa? Innocent. Sambung Innocent. Innocent. Hmm. Reticent. Okay. Oh. Adolescent. Very good. Oh, okay. Adolescent. Complacent. Very good. Beneficent. All right, stop. Thank you. Innocent. Apa makna innocent? Tak salah. Atau innocent face. Harun. Guilty. Not guilty, tak bersalah. Faham? Innocent? No. Apa dia? Biasa panggil budak nerd. Budak innocent. Nampak baik. No. Let maaf. Membosankan. Membosankan je. Bukan? No. Okay. In the context of law lah contohnya, mahkamah lah contohnya, you know, you have the innocent and you have the guilty, kan? So in Melayu, pesalah dan pembela dan pembangkang. No, you always say tak bersalah, kan? Yep. Maka orang yang tak bersalah tu orang apa? Innocent. Yeah, in English. Benar. But in Malay. Benar. Tuduh. What's guilty more to crime. Okay. What's guilty more to crime, crime part. So innocent, it's not what we call it, tak semestinya untuk jenayah, dia mungkin bersalah terhadap lain lah, macam tu lah. Okay. I'm just questioning. In Malay, you say people who are guilty, orang yang bersalah. Okay. Oh, orang yang innocent, you kata what? Orang yang hampir bersalah. Oh. You say orang yang nampak bersalah. Dipersalahkan. Tertuduh dia pun. Tertuduh ke? Hidayat, kau ni cerita. Linguistik. Rabi duduk fikir tu. Dia ada kat lidah dia tu. Dia duduk fikir. Interesting lah Rabi. There is no Malay word to describe innocent. Dalam konteks mahkamah. Betul juga. Yeah. Why isn't there a Malay word for that? Tak bersalah. Why you say tak bersalah? Why not say macam satu kataan lah, innocent? Okay.
Safe. No. Dalam bahasa Melayu. Selamat. baik. Baik. Tak kira innocent. Yeah. Good. Alright. Innocent boleh bermaksud tak bersalah. Innocent juga boleh bermaksud apa? Orang yang innocent. He has an innocent face. Sabran has a face like a gangster. Hanif has a face like innocent baby. Innocent baby. Kau jujur ke? Jujur. Meaning what? Yes. In this case, dia innocent as in jujur. Betul. Okay. Mak, kau orang jujur lah, Mak. Ya. Right. Jujur lebih kepada bendul ke macam mana, Sifu? Lurus bendul. Dia maksudnya jujur jenis jujur biasa-biasa ke ataupun jenis bendul ha, macam mana? Tak. Ni jujur as in yalah. Anas. Maybe, kan? Oh, okay. Bukan bendul lah. Integrity. Yeah. Nah, bila Sabran kata bendul itu, dia macam orang yang skema. Orang yang ikut SOP je manjang. Orang melawak pun dia nak macam nak serius. Boleh lah. Okay. So, itu lebih apa yang tadi siapa? Rabi yang cakap. N-E-R-B. Nerd. Orang yang ikut SOP. Always. Bukan saja nerd. Kalau dalam bahasa Kedahnya, giat. Giat. Mak giat. Mak giat. Okay. Saya selalu kena dulu kat sekolah. Nizam ni giat. Sampai ke hari ni tak faham betul-betul konteks dia. Alright. Reticent. What is reticent? Saya tak pernah dengar apa katanya. Reticent. I've never heard that word before. Pendiam. Reticent, pendiam. I've never heard that word before. Kalau kamu saya dia tulis rational. Rational. Interesting. Anyway. Diam in English. Silent. Silent. Another word. Shut up. Quiet. No. Quiet. Thank you, Anif. Yeah. Dia lebih apa reticent dekat Google, dia sinonim dengan introvert. Okay, ini lebih kepada profile seseorang tu, character seseorang. Pendiam. So reticent, pendiam, another word for that would be, okay, bahasa panjang sikit would be a quiet person lah. He's a quiet person. Media shy. Okay lah, boleh. Lonely is orang yang kesunyian. Lonely. Tadi Hanif. Lonely. Kenapa mesti buka tajuk tu? Lonely ialah sepi. Sepi, kesepian. Loner is orang yang menyepikan diri. Orang yang kesepian, itu juga? Orang yang lonely. Okay. Okay. Lonely orang yang memang dia memilih untuk menyepikan diri. Loner. So Hanif, you lonely ke you loner? Yang mana tu? Lonely. Because he always be rejected.
Dia dia punya tahan reject tu kalau dia masuk kad dekat bank, kad dia punya kad dekat bank decline. Decline terus. Okay. Firehouse satu. Apa dia? House? Firehouse. I don't know, is it Firehouse or Aerosmith? I'm alone. Astaghfirullahalazim. Aerosmith. Aerosmith. Just come. What have you done to him, Hidayat? No, alone. No. Don't I just saw people. Waktu aku ngajar NLP tak ada jadi macam ni. Dia ada jadi dah. Ha, okay, Daya, okay. Daya, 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 teenager atau bahasa yang jauh lagi muda? Young teen, remaja. Youth. No. Youth. Teen. Eh, apa beza teen dengan youth eh? Youth. Yang apa? Youth. Youth. Youth lebih skema lah. Oh, okay. Okay. Lebih skema, lebih kerajaannya bahasa youth. Ibu, teens. Yeah, teens. Teens tu macam remaja kan? Teens. Adakah teenager dia diambil disebabkan nak melambangkan remaja ni belasan umur? Kan 19, 17. Kita akan kaji Sabran buat sebagai satu homework minggu depan. Okay. Oh, jahanam. Tanya. Aku dah tanya soalan-soalan player macam tu. Hang buat kerja rumah minggu depan, hang bagi tahu. Aduh, mampu dah. Cuma tak kira bagi soalan boleh je. If you notice yang apa Ministry of apa? Youth. Kementerian Belia dan Sukan tu kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Youth power. Using the youth. Yeah. So it's very the schema, very the government punya language lah. You know, you talk about youth. Yeah, but it's actually teenagers atau bahasa yang lebih mudah teens lah. Okay. Adolescence is bahasa akademik. Yeah, adolescent. Complacent. Cuai boleh. Malas. Leka. Boleh malas. Lalai. Bila kita asyik selalu lalai. Lalai atau malas. Di sini lah. Complacent. She's very complacent. Malas pun boleh. Sifat-sifat orang complacent, dia suka. Belengah. Belengah. Okay. Belengah maksudnya dalam English. Allah Akbar. Terima kasih. Self sabotage. Paying time. Apa? High shot dalam kelas ni. Orang yang suka mengajar melambat-lambatkan masa. What do you call? Paying time. Wasting time boleh lagi. They like to melambatkan. Wasting time is membazir masa. Melewatkan masa di sekolah. Kalau lewat, late. Time late. Ya, awak ada. You guys okay? Tipu lain slow tu. Itulah pakai max kan. Okay. Screenshot ya si Fulmi dulu. Aku mutekan kau, Mat. Mutekan kau, Mat. Bercakap lagi, Mat. Okay. Sorry. Alright. Complacent ialah orang yang malas atau orang yang sia-sia, orang yang ambil mudah, complacent.
take granted. Take for, yeah, take for granted. Yeah. Ambil mudah, take things for granted. Tadi soalan saya tadi tu, orang yang suka melengah-lengahkan kerja, what do you call? Buying time kan, as you know. Buying time, no. Orang yang melengah-lengahkan kerja. Melengah. Reactive. Dayak apa? Reactive. Procrastinate. Yeah. Procrastinate. Oh. Yeah. Procrastinate. Oh, procrastinate. Ada kan? Ah, kan dalam manual tu. Procrastinate. Procrastinate. Sabran sebut. Procrastinate. Okay, Hanif sebut. Nunda. Procrastinate. Alright, Noni sebut. Procrastinate. Sebut. Procrastinate. Very good. Okay, procrastinate. Orang yang suka melenggang-lenggang kerja. So itu ciri-ciri orang yang complacent lah. Magnificent. Megah, megah. Mengagumkan, mengagumkan. Agung, very good. Wow. Wow. Magnificent. Magnificent Seven. Magnificent Seven, yes. Ascent, ascent, descent, percentage. Oh, saya salah ya tadi. Descent dengan descent. Ya. Descent ialah tadi kan kata yang awal tadi tu descent yang orang yang beradab, okay? Descent salah salah sekali tu. D E S E N T. Alright, sorry. So ascent ialah menaik, meninggi. Descent ialah menurun. Menurun. Sabran, menurun tak ada kena-mena dengan bomoh di sini. Ya. Yeah. Apa yang sebut tak jelas lah. The bomoh is descending, betul ke? Sibu, minta masa sekejap. Ya, saya call. Ah, ya, silakan. Alright, so buat ayat hidayat, descend atau ascend? Choose. Hidayat. Descend atau ascend? Boleh. I ascend to the mountain. Where is it? I ascend the mountain. Okay, I ascend the mountain. Oh, tak ada two kan? Not two. Tak. Okay, Rabi, buat ayat ascend atau descend? I ascend. Kalau Rabi kata, I descend the mountain, I tampol. Tergolek-golek. Rabi. Yeah, yeah, yeah. Pak Ayat, ascend atau descend? Pilih. Sekejap, saya sepuluh tengah lost sekejap. Tiba-tiba ada klien tanya pasal wakaf. Oh, okay, okay. Mat. Okay, kita tanya orang lain. Mat. Yeah, yeah. Ascend atau descend, Pak Ayat? I descend from the cliff. I descend from the cliff. Do you know what a cliff is? Jurang tu. At tepi bukit, lereng bukit tu. Yeah, so you ascend is something that you do secara berstruktur, slowly, you know? So if you say you descend from the cliff is you fall. Oh, fall lah. Okay. Fall means no structure, no nothing. You tak, you know, bila you jatuh level the cliff, you tak kata I'm descending. No. you will say I'm falling. Okay. Ini macam tu. So descend. The plane is descending. Airport, contohnya. The plane is descending from 10,000 meters to 5,000 meters, contohnya. At a rapid speed, contohnya. Hanif,
takes the stairs every morning. He ascends and descends the stairs every morning because it's healthier for him. Boleh? Can? Okay. He ascend and descend. Okay, ascend and descend. Faham ya? Baik, katakan na'uzubillah, Sabran punya fever naik. Fever naik. What do you say? Do you say ascend? Increase. Okay, the fever increase. Boleh lagi? The fever ascend lah. No. You see, ascend and descend is something that you do and you're in control tak? Yep, okay. In control. Okay, so if the fever goes up. Okay, lah. Senang, you cakap fever goes up. Yeah. Lagi? The fever go higher. Fever goes he has a high fever. You don't say higher. The fever goes higher. High, no. High. He has a high fever. High fever, high fever. Kalau fever diturun? Lower. Decrease. Decrease boleh atau the fever fall. healing. The fever. He has a low fever atau he already heal. The fever goes down. Fever goes down. Just up and down je. Okay, okay. The fever goes down. Boleh. Berat badan? Percent. No. Tanya Hanif, dia naik berat badan tu dia buat secara berstruktur ke? Tak ada dia. Tak ada. Oh. Increase, so, increase. Increase and decrease. Increase, decrease. Okay. Increase and decrease. Hanif's weight has increased during examination day. Yeah. Noni's weight has never increased ever since he she ate nasi goreng banjir. Contoh. Increase of weight Noni. Noni berat badan naik atau turun? Increase naik berat badan. Okay. Decrease turun berat badan. Increase of weight. Boleh? Can? Can. Okay. Abedi baca guess the sound. Guess the sound. 1, 2, 3, 4. Bismillah. Well, is it cent? Very good. Century. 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 Yeah. And innocent. Yep. Recent. Very good. Thank you. Sabran. Century. Yes, Ibu. What is century? Sabran, Sabran, you're taking a century to answer me. I ask you what century. I ask you what is century, not to demonstrate what century is. Okay. Demonstrate. Sebenarnya termis tadi tengah buat kerja untuk mock tadi. Century, C-E-N-T-U-R-Y. Yes, I know the spelling already. What is abad, it? Abad. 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 Okay. Thank you very much. I ask you what the word is, not to demonstrate. Yes. Okay, macam century, kita pakai words abad. So dalam macam Cristiano Ronaldo has scored his century goal. Boleh juga kan? Yes. Okay, so di situ maksud century goal di sini maksudnya apa? Goal yang ke 100. There you go. Okay. Okay. The first one, cent tadi tu. S-C-E-N-T, what is that? Bau. Relate to smell. Smell. Yeah, bau.
Sent. Bau yo okay. Pewangi. Yep, wangi sah. Pewangi. Perfume. Pantainya ni. Perfume. Now, ladies like Noni, she wears perfume. Men wear what? Clorox. Sifu, Sifu. Tak, jangan nak bagi Sifu macam ni. Alah, Sifu, seminggu sekali je. Kepala otak kau orang. Jawapan cash tu kita panggil. Jawapan cash. Okay, okay. Ladies use perfume, men use what? Cologne. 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 Okay. Cologne. You have to pronounce it properly. Okay, Cologne. Cologne. Kenapa saya bunyi lucah? Khusus. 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 Cologne. Cologne. Right. I think it's French. That's how I. Okay. What is cologne? Cologne? All right. Boleh. Cologne. Abang Dibo faham apa maksud. Okay. All right. Let's go to the next page. Let's go to the next page. Page 53. Rabi, tolong baca, Rabi. Chan. Chant lagi? More chan. No, not more chan. Itu adik-adik Chan Mali Chan. No. No. Merchant. Merchant. Yeah. Merchandise. Yeah. Adik-adik merchandise, yes. Next word. Enchanted. Enchanted. Very good. Okay, let's go to the word chant first. What's chant? Sorak. Batik. Sorak is boleh, but a chant is something that you do over and over again. Batik. Lantunan. No, Berat, apa yang Rabi cakap tadi? Rabi ulang mana? Beratip. Okay, that's chant. Benda yang diulang-ulang. It's chant. Yeah. Beratip. So, something. Yang Mat tadi cakap tadi apa, Mat? Sorakan. Okay, sorakan in English is what? Chanting. No. Cheers. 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 Ya, jadi je. Ini dari sudut positif ke macam mana sebut? Berulang tapi positif macam tu. No, tak semestinya. Kalau you nak beratik, you ratik benda-benda yang tak senonoh pun beratik. Tak pun tak apa beratik juga namanya. I Shifu, I used to remember when you tell us a story about us to be being apa? Being a silence. I remember you told us about the other of your friend that non-Muslim lah. Yeah. What they doing? They used to chant. Yeah. They say, for example, they use the word om. Ulang. Yeah. Mm-hmm. Kita ni orang Islam, kita ada kata yang jauh lebih baik. Allah contohnya, you know? Mm-hmm. Allah zikir lah. Okay. Chant. Merchant. So chant. Oh, sorry. Who? Chant used for meditation also, just like we zikir. We make a zikir also. Yeah.
Yeah. Anything which you say over and over again is a charm. Repeating. Yeah. Okay. Berbeza dengan charm. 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 Charm ni ada dua maksud. Handsome. So, charming. Betul. Charming. Dia handsome. Sihir. Gentleman. Charming. Yeah. Another one is, I saw the ages, sorry. Chan. Chan. Sorry, this is the word. Sorry. Chan. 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 No, I wanted to relate to macam dalam bahasa Inggeris they have people who they call witches, again. Some prince. Ali Sihir. And this Ali Sihir will come out with certain charms. Yeah. Mm-hmm. This charm. Yeah, lah, magic dia lah, which they call mantra. Charms. Mantra. Okay. Charms. Atau spells. A spell, sumpahan. Sumpahan, spell. Terang. Now, spells dengan curses. Oh, curses. Spell ni bukan mentera, cikgu. Sumpahan dan jimpi. Maaf, Hanif. Spell mentera. Mentera. Mentera lebih kepada tadi itulah, kita chant atau charm, lebih kepada tu. Okay. Spells ni ialah benda yang jadi produk daripada mentera tadi tu. Tongkat ni. Minyak dagu. Aku tak tahu apa yang kau belajar ni, tapi macam tu lah. Bunyi macam tu. Aku tak tahu dagu apa. Hang ada dagu ke? Kita tak tahu, aku tak tahu. Dia mana ada dagu? Dagu ada dia. Alamak, hang boleh bergurau. Kan? What's the difference between spells and curse again, Sifu? Can you repeat? Okay, spells and curse. Yeah. Mm-hmm. Spells ni for contoh je lah yang what Hanif just mentioned tadi tu lah, you nak tarik perhatian seorang lelaki, seorang perempuan, you do spells, okay? But when it comes to a curse, ialah something yang memang you nak menjahanamkan orang tu lah. Contohnya macam dalam dunia orang Melayu kita ni, di santau tu curse tu. Okay. Piramdi buka gua tu boleh panggil spell ke? Apa dia, Rabi? Piramdi buka gua. Itu song mata kaki. Itu lebih chan. Chan dia. Itu chan dia. Spell ni macam patung yang kita cucuk-cucuk. Gantau. Wudu. Itu wudu. Wudu. Okay, so itu lebih kepada curse. Okay. Tongkat Harry Potter. Every time you talk about curses, dia negative, connotation negative. Tapi when you talk about spells, dia tak semestinya negative. Ini dalam dunia witch dengan kebomohan lah, you know. So when you talk about spells, contohnya Hanif is attracted to that lady as to he has a certain spell, contohnya. So when dalam konteks Mak Saleh ni, when you talk about spells, dia tak semestinya negative. But when you talk about a curse atau a hex, ni lebih mendalam. Hex. Right. Oh, hex. Hexagon. Tak ada kena mengenai hexagon. Boleh tak kena dengan hexagon? Because dalam pembikinan satu hex, lukisan hexagon tu ada. But when you talk about... Yang macam bintang tu ke situ? Ya, lebih kurang. Dajjal. Okay, so bila you cakap Illuminati, segon tu dalam bucu ni black meter. Yeah, so when you talking about hex, ni masuk dalam kategori curse tadi tu. Okay. Can you have a sentence for the hex? For the word no, hex? No, I don't want to do the sentence. Nanti macam-macam jadi.
What about this word, Sifu? Yeah. The girl has put a spells to Hanif. Yeah, the girl has put a spell on Hanif. On Hanif, right. Spell on. Spell on. On Hanif. You're going to put a spell on Hanif. Because the girl is blind. If the girl is blind, the girl put the spell on her so that she doesn't see Hanif anymore. Or make spell on Hanif, right? Yeah, put a spell on Hanif so that Hanif disappears and doesn't disturb anymore. What is the difference between spells and spell? Jama. Right. I got a song for the word charm. Don't sing. Only Sabran can sing. Only Sabran. Do. Yeah. Satu, dua, mula. Oh, no. No. Live, Sifu, live. Don't. All right. I am now very going to question you punya NLP. I don't know what has happened to this guy. He's now singing. Yes, saya. Salah modeling. Yeah, apa dia modelnya? Americans Got Talent. Alright, Hidayat, practice ANT. ANT. Cannot. No, it's can't. Mana dia cannot? Can't. Kau nampak cannot. Can't. Kau nampak C-A-N positif yang kau sebut cannot. Dia pendek untuk cannot. Understood. Dia pendek untuk cannot. Tapi dia can't. Okay. Teruskan. Chan. Grant. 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 You have to understand. This is US. Yeah. Kalau dia English UK, dia grant. Yes, I understand. Tapi because dia US, dia grant. Grant. Right, next. Ani. Pants. Mint. Mint. Slant. Slant. Scant. Yes. Can't. Eggplant. UK. Eggplant. US. Oh, beza UK dengan US untuk words ni adalah R dengan E. Yeah. So contohnya macam US can't. Yeah. Can't. UK can't. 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 So yang ni lebih kepada penulisan ataupun lebih daripada verbal punya pronunciation. Well, bila kita sebut pronunciation, dia of course lah sebutan. But when you talking about penulisan, dia sama je. Tulisan dia, I can. Contoh juga, dia boleh pakai can't. Ataupun pakai cannot. Can't. Can't is pendek untuk cannot, full stop. By English atau American. Okay. Can't, I can't. Ready, tolong baca. UK punya can't. Oops, I can't. Chant. Grant. Can't. Plant. Jangan dalam. Dalam. Plant. Plant. Right. Plant. Plant. All right. Plant. Okay. Giant. Where? Giant. Okay. Giant is giant. Giant is giant. Yes. Right. Infant. How's infant. That? Infant. Infant. All right. Infant. Mutant. Very good. And I don't know how to pronounce this word. This. Tenant. Tenant. Right. Tenant. Tyrant Banks. Tyrant. Tyrant Banks. Itu Tyrant. Vacant.
Tyra Banks. Tyrant. Tyrant. Tyrants. Tyrant. No, no. Tyrant. T. Tyrant. Okay, C-E. Okay. Tyrant. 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 Okay, very good. What's it? Okay. Tyrant, right? Vacant. Wow. Idaman. This is a new word for me. Idaman. Edaman. Adaman. Edaman. Yeah. Edaman. Edaman. Right. Blatant. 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 Yeah. Coolant. Cana Zifu, sekali lagi. Coolant. Coolant, right? Coolant. Distant. Distant. Dormant. Yes. Elegant. Mm. Instant. Mm. Pandan. Pendang. No, pendant. Pendan. Sorry. Bunyi macam pendant. Dayak, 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 dayak lah, dayak lah. Pendant. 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 Wow. Croissant. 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 Again, again, Sibu? Croissant. Macam peranci here. Yes, there's a French word. Croissant. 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 Restaurant. Restaurant pun French word sebenarnya. Restaurant. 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 All right, thank you. Croissant. So let's look at the word. Tyrant. What's a tyrant? Tyrant. Tyrant. Wow. Okay. Google. Zalim. So tough. Wow. Zalim. Orang yang zalim. Tyrant. Kejam. Orang yang kejam. Orang yang bully. You are so tyrant. Dictator. Hidayat. You are a tyrant. Bukan you are so, so tyrant. Tak. You are a tyrant. Kalau sangat kejam tak guna so. Tak, bila kata tyrant tu dah so-so lah tu. Oh, alright. Kalau you nak tengok dia punya intensity dia lah, bully. Okay. Eh? Orang yang bully, kalau bully dia macam ni, tyrant ni macam tu. Okay. Bully macam level ni kan, ni bully. Tapi kalau orang yang so-so tu, di level tinggi ni, tyrant. Bila kata tyrant tu, dia macam word best lah. Best is the highest, highest kan? Best. Mm-hmm. Word best. Dia Melayu yang best gila, gila, oing-oing. Macam tu. The best is yang paling tinggi, betul kan? Okay, mana datang oing-oing tu, tak faham? Best gila, oing-oing. Best gila, oing-oing. Oing-oing kan menatang tu, hari dulu tinggi tu. Oh, okay. Best killer, oing-oing. Okay. Tak apalah, Sifu. Apa-apa je. Okay, sambung. Nak saya sebut, ya? saya tak apa faham. Tak apa-apa. Sabran. Sabran, dekat pokok, selalunya lepas hujan tu, kita akan jumpa Sifu babi, kan? Uh-huh. Sekarang sebut oing-oing. Itu essentially itu anda. Okay. It takes a century to understand that word. And he's still processing. He's still processing. Dulu waktu university. You know, bila orang bawa kereta macam gila-gila kan. So, kalau mulut tu nak mencarut, nak cakap babi, tak boleh. So, dia kata, seaport. Seaport. So, orang tanya, kenapa dia cakap seaport ya? Nak sebut babi tak boleh? Cakap seaport. Seaport betul. Seaport Hazel. Seaport oing-oing. Alright, tenant. Macam tenant penyewa. Penyewa. Tak semestinya dia menyewa. Tak semestinya. Okay. Boleh kan? Oh. Penghuni. Lebih tepat ialah penghuni. Dia macam tenant in my heart. Macam tu kan? Itu Hanif tulis tu. It's a good one.
Would you like to be the cannon on my heart? Ui. No! Then make a song. Cannon of my heart. Alah, bini duduk depan. Takut-takut dia, you know, menggigil-gigil dia sebut the tyrant of my heart dia jadinya. Itu yang sebelum membawa kepada cerita the three rings tu. Kan? Oh, okay. Three rings. First the tyrant of my heart, after the tyrant of my life. Make out. Alright. Blatant. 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 Terang-terangan. Terang-terang. Terbuka. Terbuka. Depan-depan. Tak ada malu lah. Contohnya. Obvious. Obvious. Open-minded. Boleh masuk? No. Di sini selalunya dia seseorang tu melakukan suatu bad behavior. Dia lebih kepada bad behavior, betul kan? So it's more to negative connotation lah tipu. Ya, ada negative connotation di situ. Blatantly? Blatantly, yes. Terang-terangan. Yeah. How about we use it's the blatant attack. Can we use the word? Can. You can also say, contohnya, no, it's usually a negative connotation. Yeah, when you say blatant attack, it's more of a. If you put it in the context of war, it's an open war. Mm-hmm. It's a. Can. Contohnya. You question somebody and people looking at you questioning that somebody too secara aggressive, then you people say Abedi is blatantly questioning the minister, contohnya. Okay. Secara terbuka, open. Yeah. All right. Adamant. Tidak berganjak. Bersikeras. Degil. Asalkan bos aku tidak berganjak. Tegas. Tegas. Atau degil pun boleh. Unshakable. Adamant. Yeah. He was adamant. He didn't want to go to the hospital. He was adamant. Contohnya. Immovable. Tak goyang. Tak boleh gerak. Lahan tengok dalam Google lah, Mus. Ya, adamant ni, kalau selain daripada adamant, apa yang biasa kadang-kadang Manglish word atau biasa kita guna, Zipu? Stubborn. Stubborn has a negative connotation to it. So, you can say he has a strong stand. Okay. Firm can, Zipu? Firm stand. Boleh lah, but di sini bila kita kata stubborn tu, secara polite-nya kita kata ini has a very strong view of things. Yeah. Strong view. Adamant. Poly. Distant, jarak. No. Yeah, can. Kalau CE is jarak. Distant. Kan segera. Punya CE dan distant is jarak. Distant. Dia maksudnya jauh. Oh, jauh. Okay. Right. Jauh. Far away. Tak semestinya far away, but it's in a distant. Tak semestinya far away. You have to understand. Bila kita far away and distant, contohnya Ravi stays quite a distance away from my house. Dia macam renggang lah, Sipu. So, bila kata quite a distance, tak adalah kira jauh, tetapi kalau jalan tu penat lah. Okay. Tapi bila kita, Rabi stays far away from my house, itu macam kena banyak tu lah. Lari punya perjalanan mungkin. Yeah. Jauh tu, far away.
dia tak sesuai letak far distance eh. So contohnya Rabi dengan saya sekarang, Rabi masuk kategori far away lah tu. Mak ada lagu kan? Apa? Tolong jangan nyanyi. No. Please, please, please. Mak salah kau orang hari ni. Ni asyik nak nyanyi ni kenapa? Distance. Pak tengok Dayat menyanyi sepo. Abedi, abedi. Keep a distance. Keep Kulen. Kulen penyejuk. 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 Very good. Okay. Kulen ice. Usually you find Kulen where? Okay. Hanif, you Kulen my heart. You are my coolant. You are burning. You are burning my eyes. The machine need a coolant. Coolant eyes. Coolant eyes. You're the coolant of my eyes. Awak siapa salah? Penyejuk mata. Dalam bahasa korang orang muda mungkinlah boleh pakai. Coolant stomach. Kena replace hey, coolant kat lah, Mustang Sifu. Tu. Lagi, eh, hey, Sifu try lah. Habis kelas ni abang akan ayah. You are coolant on my eye. Raya dekat luar dia. Raya. Eh, hey, jagalah. Dia gelap kat saya. Takut kat ayah mencarut nanti. Ha? Nah, jom lah. Alright. Dormant. Tak aktif. Non-active. Non-active, dormant. My account is dormant. My bank account is dormant. My company is dormant. Yes. Oh, kena buku lah. Ah, apa? Mobilize. Hmm? Ha? Mobilize? Terbalik. Sila-sila. Immobile. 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 Okay, immobile. Okay. Hanif has a dormant mind. Yes. Oh. Absolutely. Sempit, sempit. Tak. No, dia tak boleh fikir. Kau maksud sempit di sini? Dia tak mau fikir? Dia tak mau fikir. Dia tak mau fikir. Tak dapat berfikir ke tak mau fikir? Tak mau. Tak mau. Tak mau. Ya, kerana dia adamant. Adamant. Contoh ni, contoh. Okay. Elegant. Gentleman. Anggun. Well, elegant selalunya kita relate dengan ladies lah. You know? Anggun. Anggun boleh. Okay. Anggun. Tu Abedi babaya tu. Anggun. Berstyle. Kenapa Abedi? Kenapa? Dia kan dini anggun. Oh, okay. Oh. Dia buat macam ni ya, dia macam ni. Anggun. Right. Instant. Segera. Segera. Immediately. Yeah. Instant. Immediately. Now. Now. Yeah. Pendant. 5 minit. Pendant. Pendang. Jaja. Rabi kau cakap ni? Miss segera. Miss. Kalau Hanif cakap tadi tu aku boleh lah terima. Kalau pendant. Instant. Pendant. Instant. Yes. Okay. Pendant. Pendant and locket, necklace. Pendant. Pendulum. It's not the necklace. It's the batu yang menyambung necklace tu, you know, yang macam, you know, dia ada batu. Okay, so that is called a pendant. But the necklace is the necklace. That's a necklace. Rantai tu. The pendulum, sih bu? Pendulum is that thing. Yeah. Mana? Aku tak ada pendulum ke sini. Dalam hipnosis, kadang-kadang kita guna pendulum tu. Question is, I wonder whether Hidayat knows how to use it. Bukan tasbih. Nah, Amir, how you use it? How you use it? Oh. How to use pendulum in hypnosis? Jin Kaliwa. I don't know. Jangan belajar tak?
Tak ada, tak ada. Tak habis belajar je, tak belajar je. Biasanya yang saya tahu sifu, dia akan letak di depan mata lah. No. Supaya orang tu follow dia punya tu. Oh no, ah? No. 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 Tak kata dia tunjuk je sifu. Biasa tak, saya guna tasbih ni. You don't move it pun. You tak move it. It's stationary. Contoh je, if you can use a pen pun. Okay. Mm-hmm. Right. But even though you nampak macam stationary, because of your body, yeah, because of your heart beating, then it will still move, kan? It will still move. Yes. Yeah. So if you get somebody to focus on the pen that they are holding to, it will move. That's you don't shake it. It'll just move. That's one way to use the pendulum. Another way to use the pendulum is that person has two things to decide on. Okay, and they write it out, and then as they hold the pendulum, too, where does the pen go? So they're holding the pendulum, okay, and they focus on the two things. Okay, where does the pen go? Does the pen go this way, or does the pen go more on that way? So you can. No, the person will hold the pendulum. They will hold the pendulum. Okay, and you as being the hypnotherapist at that moment of time, you will say, okay, as you're holding this, and you will help, you will get this pen to help you decide, you know, what you want to do. Okay, where would this pen go? And as they focus too, because again, the pen is connected to the hand, which is connected to the arm, which is connected to their hearts. They will decide, not the pen. The pen will move towards what they want. It's not the pen which decides. Maksudnya sifu, kedua-dua teknik tu bukan kita yang pegang lah. Yang pegangnya adalah klien lah. Right. Because it's always remember, the person who has the problem is the person who has the answer to the problem. Okay, they hold the pendulum, and it's not the pen which decides. Because they're holding it, and that pen is connected to their hands, which is connected to their arms, connected to their heart. They're deciding for themselves. Sebenarnya, it's just that they need to see it. They need to see it. They are the one moving. Not you. You're the guy. You're always the guy. Okay. Masuk hipnoterapi buat tiba-tiba. Thank you, Zipo. Okay. All right. So pendant croissant. You know what croissant is, kan? Roti. Roti croissant. Kalau roti yang berbuku tu, what do you call? Ini. Sandwich. Oh, gadenya ni. No, sandwich is the product. We call it roti Bengali. No. Sandwich bread. Kan? Bread. Loaf. Bread. Loaf of bread. Sumpu roti. Itu loaf of bread. Bila orang kata... French loaf? Yang tu roti hot dog tu. Roti panjang tu. Roti panggang. Roti panjang tu. Roti keras, panjang. Roti keras tu. Roti keras. Itu French loaf. French loaf. French toast tu apa pula, Mat? French toast tu yang digoreng. Ya, dibakar. Dibakar. Dengan? Api. Dengan pembakar. Takkan bakar dengan air lah. Jadi roti yang dicelup dengan telur bakar. Toast. Yeah. Well, remind me to the roti bakar that we had before, Siku. Yeah. Miss those times, huh?
Alright, let's finish this. Guess the sound chanting. You remember what chanting is, right? Benda yang diulang-ulang tu. Chanting. Alright, any questions for tonight? Dah pukul 10.40 dah. Hari ini saya menjawab sesuatu lah. Ya, Rami. Tak ada. Ini satu lagu Inggeris, Bryan Adams, satu Please Forgive Me. So kat situ dia rasa nyebut apa ni, can maksudnya, tapi dia kata tapi saya dia biasa dia belajarnya kan kenapa dia sebut can kan. Hari ini menjawablah. Terjawablah dia. Tahu dah dia orang mana. Nama pun Bryan Adams kot. Okay, thank you Robby. Ini ramai orang duk cakap tentang lagu sepanjang hari ni. Apa kau? Abedi lah ni, Abedi. Abedi. Semua mula dengan Abedi lah. Okay. Tapi saya masuk 30 minit lewat tau. Tadi. Yalah. Alright, questions. Don't play music. Buas juga. Tok Noni. Tak Noni yang play music. Tak ada. Alright, question. Come on. No from my from me. Okay. No from me. So if want to sing, can I don't want to hear anybody sing? Anybody sing? Don't spoil the night. Yeah, the man spoil the night and sing. Jangan. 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 No, Shibu. No. Okay. Abedi, any questions? So far, no questions for me. Questions? Noni, ada questions? Tak ada, Hanif? Han bukan nyanyi lagu, Han bukan suka lagu K-pop ke, Hanif? Awal-awal tu pula, ya? Betul. Pocket English kan? Lagu K-pop dia. Macam tu, Sifu. Ah, kantoi. Mox, any questions? Okay, no questions, Sifu. Alright. Rabi, any questions? No. Thank you, Sifu. Alright, so, Sabran, insyaAllah you have no question also? Yes. Okay. Sabran, Sabran, ambil gambar lu Sabran. Sabran, ambil gambar lu. Fish. 1, 2. 3. Dah. Alright. Okay. Geram tengok Anik pun. Thank you very much everybody. Please take care. Thank you. Alright. Terima kasih ilmunya. Terima kasih ilmunya Sifu malam ni. Terima kasih. Hai Kanoni, happy birthday. Happy birthday berapa banyak kali. Okay. Thank you. Okay. Assalamualaikum. Okay, selamat malam.